السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd ba <tuh> Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat sama pada malam ini InsyaAllah pada malam ini sebelum kita pergi kepada bab yang ke-17 uh, cuba tengok uh, nota pada muka surat 40 sebab minggu lepas saya tidak catat dia punya riwayat Bukhari itu jadi supaya malam ni saya akan baca terjemahan supaya kita jelas bagaimana kedudukan cerita yang berkait dengan hadis yang ke 767 7 itu iaitu cerita yang berkait dengan Umar bin Salimah itu Umar bin Salimah itu Aduh, uh, tu saya dah, dah perbetulkan dia punya perkataan itu. Eh. Baik. Jadi dalam hadis yang ke 767 ratus enam puluh tujuh ni, kita dapati bahawa uh, di sini ada uh, maklumat yang berkait dengan kenapa. Uh, tidak jelas lah, tidak jelas disebut di sini uh, kenapa Amr uh, bin Salimah itu di, uh, dilantik oleh kaum dia untuk menjadi imam. Padahal dia masih kecil lagi. Yang mana dalam riwayat rengkah itu sebut kerana dia ni paling banyak hafal Quran. Berbanding dengan orang-orang yang lebih senior daripada dia. Jadi dalam riwayat Nasai ini, kalau kita lihat di riwayat sebelum ini pun, sebenarnya tidaklah disebut secara panjang lebar lah. Ha, tu. Dia kalau nak rujuk balik, boleh rujuk hadis yang ke-636. Sebelum ini. Ha, sudah ada, dah sebut cerita ni. Cumanya di sini, muka surat 40 tu, uh, saya nak baca di situ. Uh, di situ kita lebih jelas lagi. Uh, jadi, kena perbetulkanlah betul Amar bin Salimah. yang lepas saya telah sebut. Eh. Amar bin Salimah itu yang betulnya. Baik, jadi melalui riwayat daripada... Uh, Uh, Imam Bukhari ni Dalam kitab sahihnya Di bawah tajuk kitabul maghazi uh, Perbincangan Berkait dengan Fatih Mecca uh, Dia lebih terperinci uh, tu. Uh, Cuba tengok muka surat uh, 39 kemudian kita sambung Muka surat 40 baru kita nampak dengan jelas Maksud itu Jadi Imam Bukhari dengan sana Telah meriwayatkan hadis uh, Berkenaan daripada Amar bin Salimah Beliau telah berkata, beliau tu maknanya Amar bin Salim. Muka surat 39 eh? nombor 4. Ah. Abi Qilabah telah berkata kepada saya, "Tidakkah engkau bertemu dengannya?" Nya tu maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engkau bertanya sesuatu kepadanya. Maka Amar bin Salimah menjawab, menjawab ya, saya bertemunya dan saya telah bertanya sesuatu kepadanya. Okey, kemudian bersambung kepada muka surat 40. Ha, itu dengan lengkaplah saya terjemah tu. Eh? Ya? Ha, cuba tengok di sini. Beliau telah berkata, yakni Amar bin Salimah. Ha, ini cerita penting lah kita tahu. Ni ini saya, kenapa saya nak baca sekali lagi. Kerana ini, ini kita boleh faham cerita yang ringkas tadi. Inilah sebenarnya asbab wurud dia. Ha. Jadi kata Amar bin Salimah, dia kata kami tinggal di kawasan sumber air yang menjadi laluan orang ramai. Yang para musafir. Setiap kali orang musafir lalu di kawasan kami, maka kami akan bertanya, bagaimana keadaan masyarakat di kawasan kamu? Apa hal dengan orang itu? Orang itu tu maksudnya Nabi lah. Ini sebelum dia memeluk Islam tu. Mana cerita tentang Rasulullah ni sudah sampai ke kampung halaman dia. Ha, tu. Jadi dia tanyalah, apa hal dengan orang itu? Maksud orang itu tu maksudnya Nabi. Jadi orang musafir yang lalu di kawasan penempatan mereka itu menjawab, oh beliau mendakwa menjadi Nabi. Oh dia kata orang oh, itu dia jawab dia jadi Nabi. Tuhan telah mewahyukan kepadanya. Atau nisyak perawi, Allah telah mewahyukan sesuatu kepadanya. Jadi cerita-cerita yang berkait dengan Nabi, segala maklumat yang mereka dengar daripada musafir ni, kata amal, kata saya ingat dengan baik, kata-kata berkenal. Jadi masuk dalam kepala, oh ada dan Nabi ada Nabi akhir zaman Seolah-olah ia melekat kukuh dalam dada saya. Orang Arab seakan-akan mereka menunggu masa Al-Fath untuk memeluk Islam. Di mana mereka berkata, Apakah jika beliau muncul, maka kamu akan membiarkannya dengan kaumnya. Sesungguhnya jika beliau muncul di khalayak, Sesungguhnya jika beliau muncul di khalayak kaumnya, maka beliau adalah Nabi yang benar. Maksudnya begini. Jadi masyarakat di kampung dia ni, seolah-olah, sebab apa? Cerita selepas ni kita boleh nampak masyarakat kampung dia tu dia sudah ada dah cerita tentang nabi tu hasil pada maklumat daripada orang-orang musafir. Jadi seolah-olahnya mereka tertunggu-tunggu nabi tu muncul. Eh, tertunggu-tunggu zaman pembukaan kota Mekah tu. Sebabnya bila selepas pada tahun ke-8 Hijrah, yakni selepas pembukaan kota Mekah, mana masyarakat di sekitar kawasan dia masuk Islam secara beramai-ramai. Seolah-olah nak tunggu Fatimah Mekah. Padahal tahu tu Nabi lama ha, dah. Ah itu, tu cerita dia. Baik, cuba. Jadi bu bukan masyarakat dia kata kita nak masuk Islam selepas pembukaan Kota Mekah. Nak tahu macam mana pembukaan Kota Mekah berlaku pada tahun ke-8. Eh? Jadi kata-kata amar ini merujuk kepada bila sahaja berlaku Fatimah Mekah. Selepas daripada Fatimah Mekah itu dan selepas daripada perang Tabuk pada tahun ke-9. Orang yang masuk Islam tu bukan seorang dua. Masuk Islam satu kampung. Berbondong-bondong. Betul lah ayat idhajah anasurullahi wal fatih tu. Seolah-olah masyarakat dia ni walaupun tahu dah tetap Muhammad ni. Nabi akhir zaman ni. Tapi tak masuk Islam. Seolah nak tunggu Fatih Mekah tu. Ha, cuba tengok. Apa yang dia kata sebenarnya ada asah dia lah. Kata beliau lagi. Sebaik sahaja berlaku Fatih Mekah. Maka bersegeralah setiap kaum memeluk Islam. Ayah saya cepat-cepat mengislamkan kaum saya. Apabila beliau sampai di khalayak mereka, maka beliau, tersilap spelling tu, beliau berkata, Demi Allah, sebenarnya, ni ayah dia ni, ayah din Demi Allah, sebenarnya saya telah datang kepada kamu selepas bertemu dengan Nabi SAW. Sebab ayah dia ni terlibat dalam pertemuan dengan Nabi, wakil kaum dia. Satu delegasi daripada masyarakat dia ni, pergi jumpa Nabi. Kita sebut dah sebelum ni Ahmad lepas bahawa Ada setengah riwayat kata Dia sendiri pun pergi juga Sebab tu khilah Tentang amal ni khilah Ada yang kata dia ni sahabat Ada yang kata dia tidak sahabat ha, Tak apalah <coughs> Baik Jadi demi Allah sebenarnya Setelah saya telah datang kepada kamu Selepas bertemu dengan Nabi SAW Baginda atau beliau SAW telah bersabda Salatlah kamu dengan cara begini dan begini Salatlah kamu dengan cara begini dan begini. Ah tu. Ni ringkas ni riwayat dengan ringkas eh. Apabila tiba waktu salat maka hendaklah salah seorang dari kalangan kamu Melaungkan azan dan hendaklah individu yang paling banyak hafal al-Quran menjadi imam. Mereka meneliti di kalangan mereka, maka tidak ada yang paling banyak hafal al-Quran lain ke saya? Kata amat. Jadi mereka tu menama masyarakat dia duk tanya-tanya tu hok ngapa paling banyak hok tua-tua ni lah dewasa ni tak ada. Kecuali saya. Sebetulnya, kata dia, saya telah mempelajari Al-Quran dari atau ah, tersilap tu daripada orang-orang musafir yang melalui kawasan kami. Jadi bila orang-orang Islam lalu kawasan tu berhenti, seolah-olah seolah-olah kapun dia tempat RNR lah. Sebab dia ada sumber raya orang berhenti minum untuk tak, untuk kita kata binatang kenderaan mereka tu. Ah di situ dia ambil peluang, dia tanya tentang wahyu, tentang Quran. Enggak bila orang baca Quran dia ingat, kuat ingat tadi ni. Justru mereka telah menampilkan saya untuk menjadi imam salat untuk mereka. Saya pada waktu itu baru berumur enam atau tujuh tahun. Tapi dia ingat Quran. Kayak tadi dia sebut dah, kan? Hak cerita-cerita orang tentang Nabi melekat dalam hati dia. Man, dia ingat boleh? Budak ni, ni jenis hotak geliga lah ni. Amar Saya memakai burdah ni lah sebenarnya hak tajuk sesuatu dengan Iman saya nasa'i nak buat mari ni. Ni tajuknya. Saya memakai burdah, yakni selimut kecil. Apabila saya sujud, maka akan tertarik dan tersingkaplah aurat saya. Beberapa wanita di kampung berkenaan berkata, kenapa kamu tidak menutup untuk kami punggung imam kamu? Kenapa tu tunggu punggung tu? Ngotak imamnya kecil. Kalau tidak ni, tu tujuh Apa yang tidak buat? Saya terjumuh dulu, kemudian saya bincang lah syarah tentang ini. Sebab saya tidak tulis syarah dia tu. Jadi perempuan tu nampak. Maka mereka telah membeli kain dan buat baju untuk saya. Ha ah, ni kata Amal, oh, baru beli baju kata Imam. Mendapat baju baru kerana menjadi imam adalah situasi yang sangat mengembirakan saya. Soko dia kata. D dalam beberapa riwayat yang saya baca selain pada ini, dia kata tak ada lah. Waktu yang saya paling gembira, kisah jadi imam, boleh baju baru. Boleh baju baru. Ah, bahkan dalam setengah riwayat sebut bukan beli baju siap, beli kain, pergi beli kain, hak moleklah. Kemudian tepuh sesuai dengan tubuh dia, patu ada orang jahit. Oh, nak no buat lah tu. Itu ayat ayatlah tulis name tak sebut, cuma cuma baju tu. Ah, terbaik. Di sini ada beberapa perkara lah sebelum kita pergi pada fakta yang kelima itu. Pertama sekali daripada hadis ni sebab hadis ni dari riwayat Bukhari ni. Banyak sebenarnya kesimpulan ni. Sebab nota ni saya akan kemah ke balik untuk akan datang. Pertama sekalinya, boleh jadi imam. Pada tak balik lagi tu. Boleh jadi imam. Ha, tak balik lagi. Lepas tu kita kata kalau nak kira dari segi beradab, dari segi cara sampai santu tu, mesti orang tua lebih daripada dia. Tak. Sebab Nabi kata siapa dia yang paling banyak apa kau? Siapa kan? Aurat tak jaga lahan. Muka budak. napok. Dia Ustun tu ustun tu kalau dalam kalimah dalam asal bahasa ustun kalau ustun ataupun istun tu maknanya bila dia tu tidak nampak kemaluan. Eh? Cuma enggak nampak poho poho ke dia sambung dengan punggung maknanya ai kio-kionyo poho tengah tengah poho pas atas sikit nampak tu. Jadi itu eh, satu. Ah. Jadi maknanya ni ni sah semaya tu. Ah tu. Bukan suruh buat begitu kena lah Kita nak ayat sini untuk Kita kena faham gini eh. Kena faham molek ni hadis ni, ni Sebab hadis ni masyarakat dia ni baru nak semaya Baru masuk Islam Jadi kalau semaya ada sedikit kelemahan tu tak apa Dia sebenarnya ada pun Ni bukan dalam mazhab syafi'i Mazhab syafi'i tak bakar ni Mazhab syafi'i kata memang tak boleh Nampak paham tak boleh Ah, ha, ya. Tapi setengah-setengah mazhab lain kata boleh ha. pada waktu ni gitu dulu Tapi Kena ingat lah Daripada sini kita nampak sebab sebab mereka ni tak banyak lagi dapat maklumat tentang salat ni dari semua sudut. Tidak banyak lagi. Misalnya berkenaan dengan aurat pun tak mantap lagi. Mana dalam proses awal. Ah ha, tu. Tapi kukuk mana kalau kita perhatikan keadaan imam tu bila keadaan gitu pun walaupun tidak mendapat pendidikan secara formal daripada Nabi dengan banyak. Tapi mereka tak suka dah tu dengan pakaian gitu tu. Sehingga muslimat kritik Allah tak sesuai. Wah, sakit putih mata kita kelih tak iman. Tak iman ni pakar, sikat ketemu. Beli kat baju. Haa tu. Maknanya, secara umumnya, mana keadaan tu, sudah secara fitrah lah. Tak sesuai Wah, gini ni, pakai gini. Haa itu maksud dia. Ha, selepas tu lah baru beli baju. Ha, disebut. Bahkan dalam setengah riwayat lain kata, beli baju, ukur tu boleh dia jahit, lepas tu dia. Oh, suka. So cool. Mungkin dia umur lima tahun, enam tahun, ataupun tujuh tahun. Baik. Yang ketiganya, mana perempuan ni, semaya ni tidak jauh sangat, dia punya sah ni. Ataupun mengikut sesungguh ulama, oleh kerana masyarakat kampung dia ni, mereka ha -ha awal. Ha, maknanya, semaya ha mungkin tak ramai lagi. Mungkin mereka awal kan. <coughs> Bayarkah lah, kalau masuk waktu, kena azab. tu baru. Perekat tu. Lepas tu kena jadi ti imeh sore. Okay. Hak jadi ti tu kena orang hak paling banyak ngapa Quran. Dia tadi tak ada ta -ta, orang lain. Aku je tu. Sebab tu dia sebut dia ingat Quran ni kerana dia ambil dengar Quran daripada orang-orang musafir tu. Hak gi pun dia tu. Bila dia hafal tu dia ingat. Ah tu. Maka dia lah. Nak kata sempurna dak. Tapi atas rasa ingat Quran tu nak lebih orang apa Quran tu. Lepas tu nampak di sini yang keempatnya tak ada lansir zaman itu antara sutrah lah kita tahu mana lansing untuk memisahkan di antara saf perempuan dengan saf lelaki sebab tu dia nampak dengan terang lepas tu jarak tu dekat tu lepas tu setengah ulama kata nampak tu tak tahulah boleh jadi dia imam tu dia tak tepat tinggi sikit nak suruh orang lain nampak sebab nak belajar semaya ni zaman tu dia belajar semaya cara praktikal gitulah lalu dia tengok sebab itulah kita akan jumpa selepas ni dalam siri selepas ni mana tak apa tu kita semaya tengok sebab zaman dulu zaman dulu khususnya di tempat ni bila semaya tu semua pakat tengok tu email nak tahu semaya lagu mana kita tahu macam mana Ammar boleh tahu semaya kaya dia sebut dah tadi ayah dia aja semaya gini, gini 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 rokok gini sujuk gini jadi masyarakat dia tu duk, tengok dia lah sebagai contohnya ha, itu cerita dia nya Aina tahun tujuh tahun ni. Nah, tak tua-tua. Tapi nak ayatnya, tidak pelik lah. Kerana pada waktu ni, begini saja tahapnya umat Islam pada waktu ini. Ini peringkat permulaan. Baik, abdi tu cerita dia. <coughs> Yang kelima sudut kesesuaian hadis dengan bab adalah pada perkataan saya memakai sehelai selimut kecil. Kena ingatlah, pakai sehelai selimut kecil ni tidak nampak aurat maghallazah sudah so sah dah pada waktu itu. Memang setengah-setengah uh, mazhab pun memang kata sah pun sah. Bukan kata terbaik. Kenapa hal itu? Sebab kena ingat ni, saya tidak catat semuanya, kesimpulannya, cumanya jelah ulama sebut daripada hadis ini juga. Boleh difaham bahawa selepas daripada Amar bin Salimah ditegur oleh Muslimah tu, selepas tu pakaian dia lengkap. Bukan satu helai tapi dua helai. Ni satu helai ni. Burdah ni dia tu atas ni. Dia gini. Saya pernah tengok dalam satu cerita Arab, cerita orang Badui. Sebiji seperti yang sebut dalam hadis ni. Memang kain dia tu, memang dia tak pakai sah dia pakai kain simut jelim. Memang nampak masa dia caca apa puh parah apa Biasa Dia, saya tengok tak? Ha, saya tengok dia tu, oh kata lagu ni lah. Ha, tu makna burdah. Dia singkat. Siapa tengah apa? Bila, tapi ni tutup ni. Bayar ke ketika dia rokok, tak taruh sangat ketika dia sujud. Ha, dan saya yakin lah, ulama pun sebut, memang tidaklah nampak aurat murah tu. Tak nampak, kita tak kemaluan tu. Tapi kak, Nampak tunggu tak molek lah. Ha, oh, keadaan itu. Ha, itu. Itu je lah daripada riwayat Bukhari lebih terik lah. Jadi boleh tu maksudnya sah lagi. Tetapi, kebanyakan ulama mengatakan ini untuk peringkat permulaan. Dan bagi keadaan masyarakat yang terlalu miskin yang susah, tempat kita ni tak berlaku siapa tak ada. Kampung kita boleh kata tak ada lah orang yang miskin siapa tak ada baju. Sebab setidak-tidak dia boleh baju second hand pun. Ha, uh, kita. Tapi nak no, ayatnya zamir sahabat tu siapa begitu sekali. Susahnya. Baik, seterusnya kita pergi pada bab seterusnya lah. <coughs> dia, dia begini, sebelum kita pergi bab ni, satu peringatan bimbel juga saya. Takut silap faham. Eh. Dia sebenarnya bila akhir-akhir ni -akhir kita akan jumpa. Uh, akan jumpa. Sini pun saya dah buat dah. Jadi dengan beberapa tajuk yang kita bincang sebelum ni nampaknya macam di segi pakaian tu oh, pakai gini pusat dah selah pusat dah nampak pu oh, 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 ni kena tutup Pala bahu ada khilaf ada kata sah patu nampak paha Sebenarnya perbincangan tu dia tak habis lagi dia dia kena gabung semua bab tu kita nampak oh, apa maksud dia ni yang dikehendaki Maknanya Islam tu bila sampai kepada masyarakat begini Nabi tidak tekan lebih daripada apa yang sudah ada. Proses pembaikan berlaku selepas itu. Baik, saya nak ambil satu contoh. Ni guru saya sebut dulu. Ingat ada orang Melayu kita dulu, kalau di Kelantan lah khususnya. Kapur-kapur saya masih ingat lagi. Uh, masa saya sekolah rendah, saya balik ke kapur Bukit jauh pun baca tu ya. Dia eh, rasa dekat dengan dia hampir berbelah buah rumah juga. Telaga sah ya. Ingat tak? Orang kampung kita dulu. Sini mungkin tak berlaku di teripu ni. Kalau di kawasan baca tu, kapur Tok saya tu, tak ada ni mandi bilik air dalam rumah ni. Tak ada. Tandah pun tak ada. Memang orang makruf dah sebab tu orang dulu dia panggil rok istilah rok. Rok ni mana hutan kecil dia tak buat situlah tandahnya. Kalau saya pokok duduk tu nah. No. Uh, ah, tu biasa tu. Dan telaga besar. Saya ingat lagi. Situlah pakat mandi. Jadi kalau kita tengok orang panggil ustaz, guru, ustazah, patu guru Quran perempuan pun tutup aurat lebih-lebih kurang. Pada waktu tu. Tutup bukan tak tutup. Orang panggil dia selimut gitu bukan kain telekung, tak ada telekung labuh, tak ada lagi pada waktu tu. tuk tunggu pondok kita letak tekan mana tu? Sebab kalau tekan eh kena mandi atau rumah dulu kalau ada mandi atau rumah orang buat nyanyi. Siapa orang kata oh, tu nak tu cikgu tu kali tu mandi atau rumah. Siapa tak tu? Jadi kalau kita nak tekan sepala ni dia segi nutup aurat ada. Saya rasa te cuba tengok cara Nabi. Padahal sahabat Nabi Sahabat Nabi hok besar-besar ni hok itu tak ada tu pakai kain lagu tu mai tu. Hok miskin sebab tu bila sebab tu Nabi SAW bila berlaku begini, Nabi suruh oh, kawan itu semaya di tengah-tengah sahabat dia di masjid supaya tengok. Jangan biar ke sahabat kamu tak cukup pakai yang begitu. Hok kita duk bincang hok berlaku ni Nuh di kawasan jauh daripada Madinah tu. Ah ha, kawasan jauh ni. Gak apa buat -buat ni ni kita boleh kata dia sebagai badui lah kalau syarah-syarah saya baca tapi bila Islam siapa cuba bayangkan kalau kita buat begini nak pakai fik hadis ni. Abila bila nak semaya, kena pakai baju dua lah, kena rapat di buku lali, di buku gini-gini tak. ai, berat kat lah. Sebab dia kata saya ada selimut muqsa je. gitu, Nabi tak ayak pun. Kalau kita tengok dalam hadis Bukhari ni, Nabi tak ayak pun. Ciri-ciri, pakai tu imannya, kena gini. Tak ayak pun. Mana perikat awam lah ni. Nah, jadi daripada, biar semaya kat dulu, kita kira biar semaya dulu. Ha, jadi kalau kau gini kita kena pahal lah. Sebab tu bagi saya lah. Kalau orang jiwa pendakwah, kalau kita kejap dengan pendakwah-pendakwah ni. Dia sangat perlu ni maklumat ni. Sangat perlu maklumat. Pergi kawasan orang asli ni. saya nak ambil contoh. Biar kita faham fake hadis. Pergi misalnya kita pergi kawasan orang asli. Nah, Kalau sambut kita tu anjing. Anjing. Ha. Nah, bahasa kata anjing. Nah. Anjing. Lima ekor sambut saya. Tu ada eh, dia dengar dia panggil tangga gini, akak tangga panggil tu. Hak mari siapa dia anjing dia lima ekor. Ah kita tak ada apa. Kita tak apalah. Sebab kita belajar dah. Hak gu kita ni dah. Pop oh, mari duduk duk, duk alik belakang ana. Dia kata ustaz dia lagi dulu dia kata. Ana kata apa punyo. Lepeh kita ni kalau lepeh kita nak samuk ni. Ana kata tak ai samuk kita samuk anjing tu. Saya kata. Samuk anjing tu. Tak ai samuk kita trik ni. Dia kata boleh ke gitu? Kalau sebenarnya tak boleh, saya kata. Tak ada orang sama ni. Saya kata, hak tu lah kata kena belajar tu. No. Oh, hadir hadirat kalau kita baca buku-buku sependak-pendak pengalaman dia popok Kristian gini dia dakak perlu anyi maknanya bila perlu anyi tu kawai tu masuk Kristian dia tu nak no ayat bagi ah ha, apa tu tak ada macam tak ada sekatan kita pergi tengok anyi tu lari buat dia tak tertarik langsung dengan kita apa kita tak pakar masalah kita terpendapat dulu, ni, biasa, apa kita tak pendapat ulama sahabat dulu perwani biasa ya tu. kita tak pakar situ. Ah tu. Ya benar benar gitu lah. jadi nabi bila bila, bawa agama ni nabi sebut basic-basic ni perkara awal siapa buat ni ni azal pun tak tahu. Cuba tengok sana ni. Ya. Kalau nak semaya kena buat gini gini cara semaya aja hak basic-basic je tu. Tak bicara dah hak mana sunat so haid sunat nak, hai, ah, so nak abak, tak cara dah tu tu. Hak wajib je dulu. Rukum hak ni hak ni. Ah ha, nak semaya setelah ke mana setelah tahu semaya tu bila siapa waktu semaya maknanya dia akan sebut waktu semaya Zuhur waktu ni ha, bila masuk tu kena azan dulu azan tu siapa-siapa boleh hak nak jadi imam tu dia ke, -ke mula-mula hak lain tu kemudian ah ha, suka so, taim mula-mula nak jadi imam tu kena hak paling banyak ngapa Quran eh? hak tu yakna aku tu katama sebab aku paling banyak Biar tunggu dia masa semaya pun apa, -apa tu tak apa, itu selepas tu. Jadi maknanya masyarakat dia tu tidak berlaku satu kejutan bila nak amal agama tu. Sebab apa sebab Nabi ambil apa besi-besi? Ah, ha, sebab tu Nabi kalau kita tengok sejarah orang-orang bini Nabi hantar pula sahabat-sahabat dia duduk seminggu, dua minggu lepas pada tu. Setelah buat dah tu tu. Kita kena faham gitu. Eh? Ah ha, ni gak paruklah kita kalau pergi. Misalnya saya, pernahlah pernah lah ada pengalaman sekat dua dua kali eh pergi kawasan orang asli Uh, tanya dia pergi ke Sabah misalnya tanya pak cik ni dia tu email tu email dia tu email dia kata tak ingat dia nak maya lagu mana tu email kata kata apa lama tak maya dulu mari semua dia tu wakil majlis agama lah sana lepas tu lama dia tak hari dia kata anak dia ni Tiga empat kali dia tukar agama oh dia kata boleh ke dia minta dia minta pada kita pergi Maksud tu juga nak ajar semaya semula dia nak aktifkan semula suara di tempat dia 10 tahun ada pak tu tak semaya tak apalah keadaan ni nak bila kita nak buat praktika salat oh hadir hadirat kena buat hak basic hak rukunya. pakah lagu mana tak apa biar tu tak orang gitu cukup dah Pak perempuan tu mari juga nah no. pegang kain lekung gini siapa nak masjid tu letak botak kena ambil masa nak letak tu nah, tak apa tak usah cakap maya napa orang maya tu kita kira oh kalau tidak buat ah ha, ni Sus, kena faham hadis ni tu suasana dia jangan kita duk peliklah ai lagu mana napa poh napa pungge tung apa ni pungge tung ni ust tu mana pungge lah dia panggil ajz ajz ni hujung daripada tulang belakang tu bawahlah sikit mana tidaklah kata napa sebab ada hak berlaku ni Soyok tu email dia kan soyok kenapa belah punggung tu kan? Okay? Tapi tidak sengaja. Ah oh, semaya pergi tak apa dulu. Nampak macam mana? Ah begitu sekali. Peringkat awal. <coughs> Sebab itulah kalau perhatikan susunan hadis apa ni tajuk-tajuk yang dibuat oleh Imam Nasai ni sebenarnya kalau kita pergi ikuti seterusnya walaupun kalau sampai kepada bab hak ni hak saya buat ni pun sudah nampak dah sedikit Perubahan Daripada tahap ke satu tahap Bagaimana proses pembaikan Kedudukan sahabat Daripada bentuk pakaian Kita akan tengok selepas ni Baik Sekarang ni kita pergi kepada bab Yang ke 17 Seseorang salat dalam satu kain Dan sebahagian kain berkena Mengenai istrinya Lagu mana tu? Salatul rajul fi thawbin Ba'duhu alam ra'atih Seseorang salat menggunakan satu kain yang mana sebahagian kain itu isteri dia pun guna makna kain besar tu katakanlah sebelum kita pergi tu so, so, nampak dulu tajuk ni sebab Imam Nasai kemukakan satu hadis saja dia semaya tu dalam kain selimut usah kain selimut usah isteri dia dekat tepi dia pun boleh dia ikat tekak dia semaya boleh jadi masuk kau kau tak tahulah dia semaya tutup aurat tapi bila nabi sendiri pun nabi sendiri ni Ah ha, lepas tu nya uh, mana sebagai kain itu menutup pintu buah Aisyah. Aisyah duduk tepi tidur bukan semaya. Dan dia kata dia dalam keadaan Cuba kita tengok. Ha ni, eh. cuba kita tengok. Hadis 768. Wa bi qala akhbaran Ishaq ibn Ibrahim qala amba ana waqi qala hadathana Talhah ibn Yahya an Ubaidillah ibn Abdillah an Aisyah qalat Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bil lail wa ana ila jambih wa ana haidun wa alayya mirtun ba'duhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. Beliau telah berkata, Rasulullah mendirikan salat pada waktu malam. Atau pembuan lah, pada tu lebih baik buan. Eh. Mungkin saya tersilap tu. Rasulullah mendirikan salat malam. Pada waktu malam tu buan. Eh. Ha, tu lebih-lebih baik lagi. Salatul lay itu salatul lay. Bukan salat, salat, malam. Rasulullah mendirikan salat malam. Sebab dia salat malam dia semacam istilah pada tahajud itu. Abu ya, eh? tersilap tu. Rasulullah telah mendirikan salat malam dalam keadaan aku berada di tepinya. Dan aku pada waktu itu dalam keadaan haid. Di atasku pada ketika itu ada kain selimut daripada bulu dan sebahagian kain berkenaan berada di atas Rasulullah. Mana Rasulullah guna kain itu untuk dia semaya. Bukan dia buat lapik di tubuh dia. Sebab tu ulama kata hadis ni ni isyarat bahawa kain itu besar. Kain itu besar. Dia sebenarnya tak apalah -apa, kita baca lho. perbincangan yang agak itu juga ni. Kalau kita kata Rasulullah duduk di atas kain itu, kain itu dipakai di oleh Aisyah. Aisyah tu dah keadaan Ha. Maknanya kalau kain sebab gini saya sebut ni bukan apa sebab saya dengar dalam bukan dengar sahabat saya cerita lah. Ha. No, ya, ni dalam bab sebab tu kita kena imbangi dengan dengan betul lah dengan seimbang lah. Ada seorang ustaz tu dia kuliah dia sebut lah. Ni kan dia punya apa ni? Mic ni dah. Jadi tali mic ni duduk di amplifier tu. Tiba-tiba di ujung tali tu ada tahi cicak. Panjang tu berapa berapa meter tu. Jadi maknanya wayar tu sambung dengan ana. Dia kata tak sah maya. Tak sah maya. Sebab apa ana pakai gani? Lepas tu ada tarik hijab di wayar Wayar duk mana? Duk di amplifier tu. Tak sah. Lepas tu lagu mana ni? Aisyah tu. Hek tu. Dalam keadaan hek tu. Dia pakai tu pakai tu. Ataupun buat selimut sebab kain bulu tu lagu mana? ah sebab kena, kena bak fekoh ni, dia kena kena bab fiqh ni, dia dia kena imbang molek lah. Jangan kita tengok so kita buya tu lepel kan. Okay? Patut kalau orang kata, patut lagu mana kapek ni? Lebih bersambung ni. No, pula ada eh? kata hak tu tak pakar. Ini eh, ni orang panggil pakai ya ke? <laughs> ni orang tak panggil pakai ya ni. Mikrofon. Ah, tu ya, eh, tu gitu. Eh, sebab tu jangan sebab tu dia ada istilah takalluf, maknanya melampau kadang-kadang tu dalam bab fiqh tu. Berdoa oh lalu. Bukan melampau, maknanya orang panggil orang panggil dia bahasa Kelantan. Berdoa je ni nebinglah. Ah uh, berdoa lalu tu, kau oh, lah. oh lah setara tu, tu. Ha tu. Baik cuba kita tengok molek di sini. Yang pertamanya hadis bab iaitu hadis Aisyah la sahih dan ia dinukilkan juga oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya. Selain daripada dalam kitab Nasa'i ini Imam Muslim ambil letak dalam kitab dia. Itu yang pertama, yang kedua. Hadis yang diletakkan di bawah bab ini menjelaskan keharusan seseorang salat dengan pakaian yang sebahagiannya berada di atas isterinya yang dalam keadaan haid. Itu zahir nas. Ada ulama buat kesimpulan berdasarkan zahir nas begitu. Namun Sebahagian ulama menjelaskan yang lebih tepat adalah Ni kalau kita nak buat kesimpulan hadis, nak sebut tentang makna umum hadis. Kalau zahir hadis ni maknanya boleh seorang itu semaya berkongsi pakaian dengan isteri dia. Boleh. Misalnya kain selimut usah semaya ada kain selimut. Dia belit-belit tu boleh kat tekuk dia misalnya tak. Ataupun ikat pinggir ke sekat ni, alat atas ni dia tak kain lain pula. Jadi hok kain limu, katakanlah dia buat gitu. Mana kain, bini dia guna juga kain selimut tu. Lepas tu dia guna juga untuk ikat bahagian kita kata perut ke bawah, bahagian atas ni dia letak pula kain sebar kita kata. Boleh ke? Boleh. Maksudnya boleh. Itu zahir. Kesimpulan yang dibuat oleh ulama Berdasarkan pada zahir hadis ni. Tapi sebahagian ulama menjelaskan yang lebih tepat kalau kita nak guna hadis ni jangan kita tengok sebab secara khusus. Kita kena ambil umum maksud hadis tu. Apa dia umumnya? Umum hadis tu Keharusnya salat dengan menggunakan pakaian yang bersambung dengan orang yang tidak salat. Tak kira lah sama ada orang itu lelaki ke perempuan tak kira. Kita semaya. Kainnya besar. Haa. kita guna sebahagia, dia guna sebahagia. Dia duduk tidur. Dia tak semaya. Ha, ulama kata sah semaya itu. Nak kata malik, tak tapi sah. Cuma Nabi nak ayat hukumnya sah. Dah ni semaya sunat so di umur. Lepas tu Nabi tidak tidak, tidak buat gini semua. Adalah ketika tertentu. Nak ayat hukum boleh. Ah terbaik. Imam Abu Daud telah membuat bab bagi hadis ini. Apa dia babnya? Bab seseorang yang salat dengan pakaian yang sebahagiannya digunakan oleh orang lain. Tu Imam Abu Daud buat tajuk. Lepas tu, dia buat mari hadis ni. Oh, parut lagi tu. Bab seseorang yang salat dengan pakaian yang sebahagian, yang sebahagian digunakan oleh orang lain. Bahkan ulama sebut, hak ni untuk semai sunat lah. Tak ada sahabat buat semai jumlah oh di Masjid Madinah gini. Kursi dua orang. Nah, no. Lepas tu Maya berat kat tu Tak ada orang kerja gitu ha, ah, then, Cuma kalaulah Tak cukup pakai ya. Kalau ada tertentu Boleh Boleh ha, ah, tu. Yalah kalau kita tengok dalam pekoh dia kata Kalau panjang guting kerak lah Buat apa-apa nak samu gitunya Dia nak no, ayatnya boleh Sebab Nabi buat Sebab tadi tu praktik daripada Nabi sendiri Bukan hadis kawli, hadis fa'li tu Hadis berbentuk perbuatan Baik yang ketiga, hadis bak menunjukkan kain yang digunakan oleh Rasulullah SAW adalah besar sehingga muat untuk digunakan oleh dua orang. Sebahagian dipakai oleh Nabi SAW dan sebahagian digunakan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu. Guna tu untuk selimut dia sebab kain ini kain suf daripada bulu. Hak bulu. Ah. Ha. Yang keempat, Imam Nawawi menyebutkan hadis ini menjadi dalil. Ha, ini kata Imam Nawawi, tokoh bersalah dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi menyebutkan hadis ini menjadi dalil bahawa wanita berada di samping musalli tidak akan membatalkan salatnya. Mana musalli salat itu dalam keadaan isteri duduk tepi dia. Tak apa. Fi jambih. Ini adalah mazhab kita. Dan mazhab jumhur ulama. Jumhur tu tersilap. Bukan N tu M. Eh. Namun Imam Abu Hanifah berpendapat batal salat dia. Imam Abu Hanifah kata tak alih. Duduk dekat dah kita tak alih. Mengganggu. Dia kata batal tu. Adapun seseorang salat dalam keadaan melihat wajah orang lain, maka mengikut kita dan jumhur ulama hukum makruh sah maya. Misalnya isteri duduk bukan duduk tepi duduk depan sikit. Jadi duduk tengok muka dia ataupun duduk depan, tengok muka, depan mana jauh lah. Sikit. Tapi depan Makruh mengikut mazhab kita kata Imam Nawawi dan jumhur ulama. Mana tak boleh lah. Kalau sana duduk tepi tak apa. Tapi duduk tepi, mestilah kita terperasan ada tu. Tapi tidaklah siapa bertatap wajah begitu. Ah, ha. Kalau tadi kata makruh tu mana bertatak wajah kita tengok dia. Sama ada dia tidur ke ataupun dia tak tidur. Dia boleh tengok gitu dalam maya. Makruh. Mengikut mazak kita dan jumhur ulama. Begitulah juga mengikut apa yang dinakalkan oleh Imam Qadiyyak daripada kebanyakan ulama. Jadi kebanyakan ulama kata tidak batal. Tapi Imam Abu Hanifah dia tegah sikit bak ni. Dia kata batal. Dia kata batal. Jadi maknanya apa dia? Ini satu kemudahan. Saya melihat dari sudut ni, ni daripada beberapa kenyataan-kenyataan lain lah. Sebab hadis ni, ni kalau kita taik dalam internet, kita nak tengok pandangan ulama, dia akan ada satu kenyataan berkenaan dengan hadis ni. Dan hak bagusnya dia ada rujukan. Tapi kebanyakannya telah disebut oleh Syekh Etiubi dalam kitab, dalam syarah lah. Misalnya begini. Seperti so, kita bangun malam, bilik sepi, tak a boleh ada seng orang tu tak ada katil pun tidur begitu ya Pernah nak buat macam mana a uh, tu boleh ke tidak semaya atas satu tu kalau terbukti tak ada najis tak apa semaya gitu jangan duduk marah le kaya ada gonca pernah kata you gini, gini. Tak. kalau tak ada kira tak ada uh, kalau napa ada baru kira ada andai-andai tak main dalam pekon a uh, Bak najis dah bangun pun tak ada tak ada, tak ada ke apa bolehlah eh? Nak no, ayatnya mudah. Lepas tu kata kalah. Ha, ni kalau kita nak ambil segi, -segi pekoh. Direct kita ambil daripada pekoh. Nabi sebut dah ulama pun kata. Misalnya kita rasa tak selesa lah. Tak ada sajadah. Kita pun tarik kain selimut bini kita. Wak sejadah. Oh, boleh. Tapi bini pun no, ayat malik pun jangan tarik lah pula lepas ni. Lama tarik kita duduk maya pula. Dalam maknanya boleh nak no, ayat ni. Ha, ah, tu lah <laughs> kesimpulan dia Ha, tu. Jangan soal lah. Mana lebih molek kalau kita ada sejarah tak usah soal hal tu ni nak no, ayatnya boleh. Ha, uh, kalau ni bilik kecil, nak no, bilik kecil. Bisa pergi ke Mekah ke musim haji mm. ke nak mai nak. No. Ha uh, baru dia jumpa lah, duduk pada Arafah tu. Ha uh, baru dia tahu keadaan tu. Ha uh, ni. Jangan duk kio masa kita duduk rumah. Serba cukup rumah, bilik, sepuluh rumah dah luar. Tak ada masalah dalam keadaan-keadaan gini. Maknanya boleh. Ni orang panggil kelanggaran. Eh? Baik, seterusnya saya pergi satu satu lagi. Eh? yang ke-18, seseorang salat dengan memakai sehelai kain dan tidak ada pada bahagian tengkuknya sesuatu. Ni atas ni tak ada, ni pala bahu terdedah ni. Tubuh abdomen terdedah, setakat ni ada. Setakat perut ke bawah saja. Lagu mana? Tu semaya. Ni saya biasa tengok ni, kalau kapur ni kita pergi, kalau kapur biasa tengok ni semaya, pakai kain pelekat sahaja. Tak ada kapur satu atas kepala bahu ni. Semaya fardu tu. Haa. Dan saya biasa tengok orang semaya dulu kita klik kapung ke kita pergi panggil pada dia panggil pergi pada. Pergi pada ni maknanya dia dulu rumah tu saya tu dia bahagian belakang tu dia sawah luas lah. Dia ada atas batas sungai tu tepi sana tu memang boleh boleh naik kenderaan tapi tidak tak lah. Tidak tak kita pergi di sana hujung tu tepi sungai besar tu dia ada macam pondok. Situlah tempat orang semaya. Orang hok nanas sayur semaya tempat dia makan situ luah juga dia besar juga. Saiz dia ni lebih kurang ni petak ni. Ha petak ni dia panggil wokah, dia panggil situlah orang pergi apa ni semaya patu dia ambil air pun ambil dia ada telaga dia buat telaga kecil ah bau tanah pengar-pengar, telaga tu tak apalah situlah semaya situlah makan oh saya biasa tengok nak semaya. dia pakai kat pelakat baju tak pakai jadi timel pula tu beberapa orang kita menjadi makmum dia biasa tu baik cuba kita tengok eh? hadis 769 Wa <Sanlah> bi akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Mansur qala ahdathana Sufyan qala hadathana Abu Zinad an al-Arash an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalliyanna ahadukum fi ath-thawb al-wahid laysa ala atiqihi minhu shay'un Imam Nasa'i dengan sanad telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah beliau telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Janganlah seseorang kamu salat dengan memakai sehelai baju tanpa apa-apa di atas pundaknya. Sebab dia atiqih ni. Atiqih ni. Uh, kalau kita tengok dalam komus hak dululah. Lisanu Arab. Maknanya ni. Dia panggil atas ni. ni. Dia buka bahagian ni. Dia panggil atas ni. Sini. Atas ni. Ni ni ni, ni kafar dia panggil. Kalau sini ni kafar. Sini halk. Halk ni tempat semula. Itu halk. Atas ni kafar. Antara dua bahu ni, dia panggil atiqi. Sebab tu dalam komus baru, saya tengok dalam komus baru, kalau komus biasa budak guna di sekolah lah, dia tu terjemah bahu. Atiq tu mana bahu? Sedia bahu ni sebenarnya mangkit, mangkit tu bahu. Man baik dua bahunya. Tapi ada juga hadis bu ala mangkibaih, bukan ala atiqaih. Hadis bu ala atiqi Ada setengah riba seorang, Setengah sebut man kibaihi. Maknanya boleh guna kedua-dua tu. Cuma di sini saya terjemah di atas pundaknya. Ha gitu dulu. Lepas tu kita bincang lah. Yang pertama hadis Abu Hurairah ni muttafa alaih. Hadis ni sahih. Dalam riwayat mulia disebutkan ala atiqaihi dengan tasniah yang membawa maksud atas dua bahunya. Ha, bila kata atiqaih kena terjemah dua bahunya. Tak boleh dua pundak. Pundak ni sah lah. Ya? Tak ada kata atas dua pundaknya ada. Hak <tid> tadi atiqih boleh terima pundak. Di atas pundaknya. Bila kata atiqih, maka dia semakna dengan mangkibaih. Di atas dua bahunya. Haa tu kan? Manakala dalam riwayat Abu Daud, Laisa ala mangkibaih. Haa ni lagi terang. Dalam riwayat Abu Daud sebut, Laisa ala mangkibaih syai'un. Tidak ada di atas dua bahu dia tu, apa-apa pakaian. Ya? Sebab anak ana, ana terjemah apa-apa tu sebab gini dia tak semesti pakai ya. Katakanlah ni paling tidak Ulamak bijak katalah tak ada lah. Kain dia tu sekadar menutup pusat dengan lutut lah. Kalau dia akak jadi napok pula bawah, kalau dia tu napok pula atas, nak tutup ni langsung tak boleh. Kalau dia ambil daun kayu pun tak apa dah tutup atas ni. Biarlah napok perut ni sebab ni ni dianggap paling tidak comel lah masa semaya terdedah kepala bahu tu. Ada kertas ke atau plastik ke letak atas ni. Kalau tak ada. Habis ikhtiar dia cari kain tak ada. Letak juga. Haa tu. Orang setengah ulama kata tak sah. tak ada. Tu. Tapi mazhab syafi kata sah. Haa, baik kita cuba kita tengok lagi di sini. Sayyid nombor 2 tu kena perhati malik lah. Sebab atiqih atiqih mankibaih. hadis tu pelbagai bentuk. Yang ketiga perlu diberikan perhatian berkenaan dengan perbincangan bak sebelum ini yang telah menekankan keperluan salat dengan ditutup bahagian atas badan khususnya dua bahu tu eh silat tu dua bahu dengan diikat dua punca kain kemudian diletakkan pada bahagian tengkuk dalam keadaan tangan terkeluar mana kita dia masuk sini dia tak nampak bahu tu dia masuk tu dia ikat dia dia masuk mana bahu ni duduk oleh kain dia panggil tak dia panggil apa ni ilhaf tu dia panggil apa iltihaf iltihaf dia panggil jadi dia tubik tangan dia tak masuk dalam tangan dia duduk luar boleh angkat takbir lah ha, tapi ni tak nampak pala bahu ni lah sikit ketiak ni tapi bahu tu tak nampak itu mana iltihaf tu kena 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 bagi perhatian sebelum ni sebab dia ada kaitan ini ini jika sehelai kain yang dipakai adalah besar atau luah bolehlah iltihaf bolehlah letak atas kepala bau ikat dua pucar tu jika sehelai kain yang dipakai adalah sempit dan singkat, maka memadai memperkemaskan. Dia panggil itizar dia panggil. Itizar istilah dia. Memadai memperkemaskan pada bahagian pinggang agar tidak terdedah aurat. Ikat kemah. Sebab itulah setengah-setengah sahabat dia tidak ikat puk Dia ikat ni atas tetik ni. Sebab nak ikat atas ni tak boleh sikat. Tu pun naik parah lutut tu. Kalau ikat atas ni pula, naik tengah bawah, dia pun pakai kat sini kembal kelah tepang kembal seorang perempuan Nah, eh? nampak pala nak buat tu yang ada tak ada pakai ya ada yang buat begitu paling tidak baik yang keempat hadis bab Hadis bab menjelaskan ada larangan solat dalam satu pakaian jika tidak diletakkan apa-apa pakaian di atas pundaknya. Ah, uh. mana dalam hadis ni hadis 7 dan 9 hadis riwayat Abu Hurairah ada larangan. Salat dalam satu pakaian jika tidak diletakkan apa-apa pakaian di atas punnya. Satu poin utamanya dalam hadis ini. Baik. Apa kata Al-Allamah Ibnu Daqiqil Aid? Dia kata larangan dalam hadis Nabi ini ada dua perkara. Jadi larangnya ini memberi makna haram ke? Atau bincang selepas ni. Cuma kenapa ada larangan? Masalah kita nak lari, kita nak pahal makruh ke? Nak pahal haram ke larangnya itu? Hak itu selepas ni. Apa ada lari itu? Kenapa ada larangnya tu? Maknanya benda tak ada sebab tu. Baik, kata Ibnu Dakikil ni, dia kata sebab larangnya ni ada dua. Ha, dia sebut sini. Eh. Yang pertama berlaku pendedahan bahagian atas badan dan ia bercanggah dengan kehendak tabiat salat yang ditekankan kepada kemas dan cantik. Maknanya sini Ibnu Dakikil kata sebab Nabi ni bila nak semaya, banyak hadis dia suruh cari pakaian hak molek. Khususnya kalau hari Jumaat. Sebab tu Nabi dia semaya dia pakai tu, kalau kacin dia kacin biar cukup kemah lah Dengan minyak wangi, air bau, tip tu Kemah, tu tabiat dia Haa tu Jadi kalau terdedah gitu Ai, Supaya nak bertakar ikat sunga tu Tak sesuai Itu sebab lari ya. Haa Cukup baiknya kalau semaya tu Tutup Nampak tetek tu kita tu Oi, semaya-semaya ni ngadak siapa? Ngadak Allah nak menajak dengan Allah. Ha, sebab tu Ibn Akhir, tu sebab dia. Tu Nabi tak tu. Kemas dah cantik. Yang kedua, elak larangan ni jika pakaian tidak diikat pada tengkuk atau diperkemaskan pada bahagian pinggang, maka ia akan menyibukkan musalli untuk memegangnya ketika rokok dan sujud. Keadaan ni pasti akan menjejaskan kualiti salat kerana akan mengganggu fokus musalli. Bayar ke kalau tidak ikat tak? Tidak ikat sini. Lepas tu duk alik nak pergi, takut cabut. Ataupun dia gini, ataupun jubah, ingat kita sebut sebagai sa'ab tu, makna jubah. Salah satunya, makna jubah, yang mana bahagian sini ni, sa'ab pak ni. Dia punya belah tu. Haa, tu. Dia ada sebab dia tu, orang, -orang Arab tu dia buat gitu tu. Dia ada sebab dia. Sebab tu Nabi kata, kalau nak semaya, cucuk dengan dui. Sebab apa tu? Sebab takut rokok tu dia terbuka, takut nampak kemaluan. Muka pakai selatu ya. Lepas tu kat takut semai jadi gin duk pegel, Duk pegel, Dia tok kat sedu pegal. Ha dia tak segi tu. Bila duk sibuk tu, jadi kena ingat ni dia sebut ni ada berlaku ke dok kita? Ada. Misalnya pakas seluar longga, kain labuh doh bila mai duk cakap nak erek. Nah, no, aku cakap nak pegal, lah. akak. Ha, benda-benda gitu tak si dalam semai. Kena siap awal-awal lagi. Masa semaya biar-biar kita boleh fokus duduk, fokus takut napok lah Cakap nak betul lah ha, Tak sikit Itu yang dimaksudkan di sini ha, Itu dua ilat Mengikut imran Jadi hukum tu kemudian lah Tak sepi jadi dua karun ni ha, Tak sepi jadi dua karun ni Baik Kemudian apa hukum larangan Mendedahkan kepala, kepala bahu tu Bukan kepada tu kepala bahu Atau bahagian atas badan Sebagaimana yang tersebut dalam hadis bukan sebahagian sebagaimana tu banyak silap spelling ni apa hukum larangan mendedahkan kepala bahu atau bahagian atas badan sebagaimana tersebut dalam hadis apa hukum dia tadi Ta kita bincang illa kenapa ada larangan sebab larangan ni tidak semestinya haram baik cuba tengok di sini lah mengikut Imam Malik Abu Hanifah Imam Syafi'i dan jumhur jumhur ulama jumhur tu maknanya jumhur ulama hukumnya adalah tidak haram bahkan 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 abuh sebagai bahkan untuk lebih baik dan menjaga kebesaran solat nak suruh nampak kebesaran solat solat ni bukan main-main ni kalau pakal lebih lebih kuat nampak remeh semaya tu ah ha, tak nampak besar ah ha, tu nak jaga kebesaran kemuliaan solat supaya nampak terlebih baik Buat sebagai tu, dan menjaga kebesaran solat jika seseorang salat dalam keadaan mengenakan hanya satu pakaian dan tidak ada sesuatu yang menutupi pundak dan bahunya, walau sekadar dengan sesuatu yang boleh menutup bahunya saja, namun tetap menutup aurat, maka salatnya tetap sah tapi makruh. Ni kata siapa? Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan jumhur ulama. Sah tu sah lah. Tapi kualiti tu kurang lah. Kata kalau semaya dia tutup, dia ambil Misalnya kita tu dia ambil daun ke dia tutup. Atau plastik ke dia tutup. Tak nampak. Tapi nampak ni hak lain perut ni. Iyalah makruh lah. Sah semaya tu. Sebab hak tu tak termasuk aurat pun. Baik cuba tengok lagi. Imam Ahmad dan sebahagian salaf mengatakan tidak sah salat jika tiada langsung. Tiada tu sebenarnya. Jika tiada langsung sesuatu yang menutup pi kedua bahunya semasa salat. Imam Ahmad kata tak sah. Cuma saya tidak sebut di sini. Imam Ahmad kata tak sah ni ulama tanya mana dalilnya? Dalil ni lah. Hadis yang kita bincang ni lah. Ni hadis yang kita bincang. Dia juga ada hadis lain. Ada lagi hadis lain. Sebab dia dia panggil hadis larang. Jadi Imam Ahmad kata tak sah tu dia berdalilkan kepada hadis nahi, hadis larang. Terdapat satu riwayat daripada Imam Ahmad yang mengatakan sah salah tetapi berdosa dengan sebab tidak menutup dua bau. Ada riwayat lain yang disebut daripada Imam Ahmad juga. Dia kata sah cuma berdosa. Sah tapi berdosa. Ha, ada juga jenis gitu. Sah. Maknanya lepas tanggungjawab tapi berdosa. Maknanya dia tak boleh hama dah begitu selepas ni. Yang keenam, ada sebagai ulama' yang menyimpulkan Jika seseorang mampu menutup dua bahunya Tapi beliau tidak melakukannya Maka salatnya tidak sah Ada ulama' buat kesimpulan gitu. Dia boleh tutup, tapi dia tak tutup ha, Itu jadi tak sah Keharusan tidak menutup dua bahu ketika salat hanya dikhususkan. Ha, tersilap spelling lagi. banyak. Eh? Hanya dikhususkan kepada orang yang tidak berkemampuan. Dan mereka diarahkan juga oleh Rasulullah SAW agar memperkemaskan pakaian di bahagian tengah badan. Agar lebih terjaga aurat dan menimbulkan ketenangan semasa salat. Kemas itu. Ha, tak sewi jadi londeh lah kita kata masa semaya itu. Ha, itu tujuannya hadirat kalau kita perhatikan sebab dia banyak lagi perbicaraan tapi saya duk tengok-tengok tu maksudnya ni lah ya, maksud dia nak ayatnya semaya ni kita kena sedia lebih awal jangan jadi duduk sibuk nak pergagal tu sibuk nak pergagal ni sepah rambut lah biasa ke kita tengok orang semaya dia rambut ada rambut panjang ni boleh bukan tak boleh setiap kali orang maya tak sibuk dicaw rambut ikat eh, awal-awal lah. gila maksud dia ni pakai piuh dia kata piuh tak ada pakai topi kata topi boleh pula kan tapi sudu lon ada dia panggil apa? Topiah oh dia panggil. Oh, topi siapa pi? Oh, ganah. No, no. Ikut dia lah. Buh nama ke dia. No, asal ke tidak tak lepas atas kepala. No, asal pihak okey lagi. Eh? Nak no, ayaknya hanya hadirat. lah kita nak faham daripada fikul hadis ni. Dan nak amuk bahannya, kat jaga lah. Ni kat nak kali nak amaya. Dia itu. Masa nak sujud, pergi. Baru letak hangin. Kata ganggu. Tu hak tu Nabi tak sayang. Ha, kena jaga awak. Sebab juga spek kita kata. Spek. Setengah orang terganggu. pasal saya memang selesa. Kita kadang-kadang kita tengok lah. Misalnya kalau misalnya kapek kita okey lah. Setengah-setengah tempat tu. Biasa saya jadi terima bila pergi kuliah. Pak lapis ke sejadah. Tergelang dengan hidung-hidung. Jadi pernah kita semaya rekaat pertama tu. pas senar spek tu. Pasal masuk pada lewati mata. Ha, lepas tu buetok. tak. Ha, jadi lepas tu ada pengalaman tengok kalau nampak tebal tu pecah awal-awal lagi. Sebab apa? Takut jadi dia nak betul masa semaya tu lah. Walaupun tak batas semaya pun, tapi kukuk mana pun tak sil lah begitu tu. Tak sil begitu tu. Hak tu anaknya. Ha, pecah awal-awal lagi spek tu. Ha, tu. <coughs> ha, itu maksud dia. Ha, jadi ada setengah ulama kata gitu. Sebab tu Nabi bagi sahabat yang betul-betul tidak ada kemampuan, miskin sangat, Nabi kata tak apalah kemah. Kemah, takut jadi londeh takut jadi ternampak masa rokok, suju ke, kemah. Kalau hak jenis baju selar pun, kalau tekok tu luar, ha, kepik, guna ping. Tak ada ping, guna, guna apa? Syaukah, duri tu Nabi kata. Kadang-kadang hadis, -kadang, guna duri tu. Ah ha, tu. Yang ketujuh, jumhur ulama' berhujjah. Ha, ni, jumhur ulama' berhujjah tidak batal solat dalam keadaan tidak menutup dua bahu dengan hadis Jabir yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya. Hadis berkenaan bermaksud ini, saya tidak kemukakan teks Arab dia. Cuma antara hadis yang diguna pakai oleh jumhur ulama untuk menyatakan seseorang solat dalam keadaan terdedah kepala bahu sah. Tak, tak tidak, tidak kata tak sah. Dalilnya adalah salah satunya hadis Jabir yang diriwayatkan uh, dalam ya Imam Bukhari masuk dalam apa ni kitab sahih dia. Apa dia? Ha, ni. Jika pakaian, yang ni sehelah pakaian, itu luas, maka ihtihaf, iltihaf lah. Iltih, iltihaf tu takut takut tak ingat muka baru ni. Kita bincang, dah iltihaf tu apa maksudnya? Saya buat dalam kurungnya tu. Iltihaf lah, maknanya ikat dua punca, kemudian letakkan pada bahagian tengkuk dalam keadaan dua tangan berada di luar kain. Itu maknanya iltihaf. Dan jika pakaian itu sempit, maka itizarlah. Yang ini perkemaskanlah bahagian abdomen. Sama ada atas pada tetik ataupun atas pada pusat di perut tu Supaya tidak nampak aurat tu Di sisi jum jumhur... Uh, <tongan> uh, uh Jumhur Ahlul Hadis. Eh, Di sisi jumhur, ada kurung, ada kata tu, ada koma tu sebenarnya. Di sisi jumhur, ah, uh, tu. Hadis ada kelonggaran tidak menutup dua bahu kepada orang yang tidak uh, <coughs> sebenarnya silap tu di, di sisi jumhur ada hadis yang menyatakan kelonggaran tidak menutup dua bahu tu waktu silap tu kena perbetullah di sisi jumhur jumhur ni jumhur ulama mana ada hadis ada hadis yang menyebutkan kelanggaran tidak menutup dua bahu kepada orang yang tidak berkemampuan. Jadi jumhur ulama yang tidak mengatakan wata, tidak mengatakan makruh, ni bagi orang yang tidak mampu sebab ada hadis. Sahabat Nabi, kan Nabi kata kita jumpa dah, pok kita ni ada dua lah belaka kau pakai. Maknanya Nabi tahu tu sahabat dia tu ada setengah miskin siapa selai baju ada. Dah mu tahu dah kepok kita ni bukan semua ada banyak lah pakai. Setengah tak ada selai baju. Jubah tu dah lihat, tak ada dah pakai yang lain. Dah tahu dah kalau tu Tanya wak ke dia lagi Maknanya boleh lah Tapi kena kemah lah Kena kacing Kena duri Takut nampak aurat tu Kerana ada hadis tu lah Maka Jumhur kata Sah main. Tak patah ha, Ah, tu dalil dia lah Itu termasuk dalam kelanggan Sebab itulah Ramai ulama kata Bila kita tengok hadis secara kolektif Secara jamnya, secara kolektif lah Kita kumpul semua Maka Kita kena tengok Apa yang Nabi sebut Tetap pakai baju selak Suruh tutup. Kata tak boleh tutup kemah setakat perut sahaja. Hak ni bagi orang yang tak ada arah dah. Oh, Klatihah kata. Tu je hak ada. Ah, Haa, tu. Tak apa. Jangan kamu. menawar gitu juga. Nah, hak, hak boleh ni. Sebab tu ada ulama kata kalau boleh. Tiba-tiba dia tak tutup juga. Oh, Sapa tak sah semaya. Sapa begitu. Baik, kita, saya perhabiskan untuk ni. Yang kelapan. Yang ke-8. Mengikut Imam Ash-Shawqah hadis ini menjadi dalil keharusan menggunakan sehelai pakaian ketika salat. Dan Imam An nawawi mengatakan tidak ada khilaf dalam isu ini kecuali apa yang diceritakan daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Saya tidak dapat mengesahkan kebenaran wayak berkenan. Namun para ulama ijimuk salat dan dua helai pakaian adalah lebih afdal. Sebab antara sahabat yang mengatakan taklif pakai selanya, Ibn Mas'ud lah. ni terdedah kepala bau, pakai-pakai yang pakai selah saja. Tak bagi dia. Mana dia kena lengkap pakai dan Ibnu Mas'ud. Ni kata Imam Nawawi. Hak tu saya tahu, tapi saya tak boleh nak mengesahkan. Sebab dalam teks asal Arab dia kata, ni saya terjemah, terjemah ni saya tidak boleh mengesahkan kebenaran sebab Imam Nawawi kata saya tak tahu saya ke tidak tu. Ana guna bahasa itu mana tidak boleh mengesahkan kebenaran riwayat tu. Allah, ke Ibnu Mas'ud kata gitu sebenarnya. Jadi kita pakai jumhur lah mudah. Namun para ulama ijma' solat dalam dua helai pakaian maknanya dengan pakai pakaian lengkap Ijma' ulama lebih afdal hak tu. semua timur. Ha, jadi kita kena pakai hak tu lah. Hak tu lah. Kena mana dia lebih daripada dua pun dengan kita atau pakai dalam lagi baju patut seluar ataupun kalau jubah pada seluar insya-Allah tak nampak langsung lah kemungkinan terganggu solat nampak aurat tak ada. Hak terbaiklah. Itu yang dimaksudkan di sini. Kemudian untuk bab seterusnya as-salah fil harib salat dengan memakai pakaian sutra. Ha ini kita bincang lah insya-Allah jadi saya, saya setakat itulah dulu. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Aku qulu hadza wa astagfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.